Bermula 1 Oktober 2011. Di bawah Akta Pengangkutan Jalan 1987, pihak Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL boleh menyaman pengguna jalan raya yang melakukan kesalahan trafik, melanggar lampu isyarat merah, memotong barisan, berhenti dalam petak kuning, melanggar arahan lalu lintas. Come on, Jay. Lauk berbuka ikan kering, bangun sahur, minum susu. Baru berpuasa, dah banyak shopping. Ini namanya ikut nafsu. Di Apa Kata Wanita, Ahad ini 11 pagi, TV 1. Hai adik-adik, saya Kak Eja. Saya Abang Was. Saya Kak Lia. Kak Lia, Kak Lia. Ya. Cerita senang hati. Abang Muaz hari ini nak mengajak adik-adik bagaimana nak menghiaskan kek papan mereka bertemakan bola. Jangan lupa saksikan kami di TV 1 dalam rancangan Lagu Tiga Kupang. Yeay! Salam Ramadan Al-Mubarak. Dilema wanita. Jadi kadang-kadang pening. Nak masak ke nak beli jahit? Memasak bukan tanggungjawab isteri. Kalau suami order je, bang, bagi Leo makan Leo je, bang. Tangan kita ibu ni ada air tangan, ada rahsia yang tersendiri. Kalau kita masak, akan lebih memekat kasih sayang. Pak Hashim, kabarnya dia seorang yang agak senang satu ketika dahulu. Kalau rasa kasih sayang, kau mesti ada pada apa, kau datang. Kalau tidak, tak payah datang pun tak apa. Senang dengan ikan ni, dia mudah, dia tak melekat. Yang pentingnya tu, dia mengekal dia punya aroma. Dave Courtly, and I'm about to save your life. Standard L ambush. This is our way out of here. There is no way to predict how soon that will be. I want backpacks. Do you have any rope? Our only option is to run west and find shelter before the water reaches us. You will see what can happen when a major hurricane descends on your town. I will guide you through an emergency evacuation as you struggle to avoid the storm surge. So we gotta get moving.